Manado. Oh, wih, anjir apa tuh? Hah? Kenapa? Siapa itu? Anjir, anjir. Bisa gitu. Udah di sini. Mati, mati, mati. Mati, mati, mati. Oh, depan. Sabar, woi, sabar, woi. Eh, tunggu backup-an, cuk. Langsung aja open. Mbahmu open. Mbahmu open BU. Open BU. BU gak tuh asem. Anjir. Langsung di end gak tuh? Munyir aja. Di end gak tuh? Pati sama ngepron asem. Eh kok put. Rata rata rata. Dua orang. Mati sama ngepron. Di atas masih ada. Balaskan dendamku, cok. Dian, cok. Enggak, cok. Oh, gitu. Nice. Susah. Okay, ya? Maju, maju. Enak lah dia. Oh. Woi, parah dia, anjir. Oh, mati lagi, noh. Mati lagi. Kasih lagi, kasih. Oke. Okay. Satu lagi, satu lagi. Front paling satu lagi. Oke. Okay. Macau ini. Macau. Waduh, macau. Macau nang. Kan lu 10 kilo dah kau. Bangsat.